Dalam pada itu, 17,405 kes baru dilaporkan hari ini, angka tertinggi sejak pandemik melanda negara. Lebih 10,000 kes dirakodkan di Lembah Klang. 143 kes kematian menjadikan jumlah maut meningkat pada 8,551 orang. Tan Sri Dr. Nur Hisham berkata, 97.9% atau 17,031 kes berada dalam kategori 1 dan 2, iaitu tidak bergejala dan bergejala ringan. 2.1% atau 374 kes pula adalah daripada kategori 3, 4 dan 5. Secara keseluruhan, hanya 2,032 kes atau 11.7% daripada jumlah kes jangkitan hari ini mempunyai sejarah vaksinasi. Sementara itu, 41 kluster baru dikenal pasti dengan 22 kluster tempat kerja, 16 kluster komuniti, 2 kluster pusat tahanan dan 1 kluster pendidikan lain. Kes sembuh juga mencatatkan jumlah tertinggi harian dengan 12,373 individu telah pulih.